Assalamualaikum. Berkenaan dengan orang sakit Parkinson tu. Dia tak puas apa hukumnya? Penyakit ketah kata-kata. Dia penyakit ketah apa tak boleh puasa ni? Takut nak makan. Dia punya. Biasa penyakit Parkinson bukan tak boleh puasa, tak boleh nak makan. Susah nak suap. Susah nak suap. Nampak puasa senang jelah. Nah, biasanya tak boleh puasa ni gastrik. Tapi dia kena ganti juga tak? Kena ganti juga. Tak kira lah penyakit apa, Parkinson ke, parking ban orang ke. Maknanya kalau kita nak puasa, jadi geboh, jadi pesang, jadi mudarat, jadi pening kepala, jadi macam-macam lah. Barulah boleh dok puasa. Bukan atas nama je. Dia sebut ada penyakit, apakah boleh buka dok. Dan nama penyakit tidak penting. Keadaan penyakit itu yang apa kesan pada tubuh dia, kalau dia teruskan puasa, jadi pitang, jadi reboh, jadi kohor mudarat, kohor lambat baik penyakit dia. Maka di situlah dikatakan, nampak, alallazina yutiku, barang siapa yang tidak mampu, maka kena qadha ataupun bayar fidyah kalau dia memang tidak mampu. Wallahu'alam.